بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين والصلاه والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Tama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah rahmatnya pada malam ni dapat kita uh, bersama-sama menunaikan solat fardu isya di surau kita ni kemudian dapat kita laksanakan uh, solat sunat tarawih secara berjemaah alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah ibu ayah sekalian Uh, kita bersyukur pada Allah kerana pada tahun ini dapat juga kita melaksanakan ibadat uh, salat sunat terawih kita ni di surau kita uh, walaupun tahun lepas kita diminta untuk menunaikannya di rumah ataupun di kediaman masing-masing uh, masa berlalu begitu cepat tuan-tuan ya. -tuan, eh? uh, bau je dalam hati tu masih lagi teringat uh, suasana pelaksanaan solat sunat terawih di rumah masing-masing. Bakat-bakat jadi imam masa itu. Kan? Alhamdulillah, masa berlalu begitu cepat, kita pada malam ni dapat bertemu semula di surau kita ni dengan pelaksanaan solat sunat terawih secara berjemaah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, masa kita yang kita terasa ni sangat cepat kerana kita sudah pun menghampiri ataupun bukan sudah menghampiri ya maknanya kita sudah pun berada uh, di hujung uh, hujung zaman lah orang kata akhir zaman ya. istilahnya akhir zaman ada satu kajian yang dibuat uh, depan saya ni uh, ada satu laporan kajian yang dibuat oleh uh, ahli astronomi daripada Rusia uh, mereka menyatakan uh, putaran bumi ni pada paksinya uh, agak cepat daripada biasa Itu berlaku uh, pada uh, kajian itu dibuat sekitar tahun 1960 sehinggalah sekarang Dan mereka dapati pada tahun 2020 ada kira-kira uh, 28 hari Yang mana hari itu berlalu agak cepat daripada biasa Dan paling cepat daripada biasa itu adalah pada tanggal 8 April Tahun 2020. Tuan-tuan ha, ingat tak? Tak teringat lah. Sebab rasa macam biasa je tuan-tuan. Tiba-tiba -tuan, eh? ha, daripada siang dah sampai ke malam. Ha, jadi kajian tu walaupun taklah cepat sangat. Dia lari sikit je. Uh, mili saat. Ya, dia bukan sampai satu saat pun. Uh, sikit. Tetapi sedikit itu ada kesannya juga. Uh, daripada uh, sudut kita lah sebagai manusia ni. Uh, kita tak lari daripada apa yang pernah disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam ketika mana Nabi menyatakan dalam sebuah hadis kalau boleh saya bacakan Anas bin Malik menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la taqu musaah tamaf Abu Hurairah eh. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la taqu musaah hatta yuqbadal ilmu tidak berlakunya kiamat sehingga ilmu itu diangkat oleh Allah Ta'ala. Ilmu ataupun orang yang alim, orang-orang yang pandai tentang agama ini sudah pun diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sedikit demi sedikit dicabut. Maknanya semakin berkurang. Wa taqtara'l zalazil. Dan banyaknya berlaku gempa bumi. Gempa bumi sangat banyak ini tuan-tuan. Uh, kalau nak dikira tu Kalau di Indonesia tu sangat banyak berlaku Sampai tak terkira Yang sempat dibagi tahu tu yang besar-besar uh, Apa gempa bumi susulan tu Sangat banyak Jadi itu antara yang disebutkan oleh Nabi SAW Di antaranya juga Wa zaman Masa terlalu pendek uh, Masa terlalu pendek Tadi baru rasa uh, Orang kata apa Yalah pagi Tiba dah malam Mula-mula kita hari itu seronok sangat dengan nak sambut Ramadan Tiba hari ini dah hari yang ke-11 Malam ni malam yang ke-12 Kan cepat Nanti masuk yang ke-15 belas Sudah masa tu kita baca doa kunut pula untuk solat witir Jadi cepat sangat masa berlalu Watazharul fitan Kemudian Nabi kata berlakunya terzahirnya banyak fitnah Hari ini fitnah sangat banyak Fitnah ni bukan bukan sahaja apa menuduh orang lain tapi fitnah ni maksudnya kacau bilau kacau bilau ha, dengan covid ni pun fitnah juga tuan-tuan ya ha, covid ni pun fitnah juga ada yang kata betul ada yang kata tak betul ha, bila kena vaksin dos 1 dos 2 lagi masuk dos 3 fitnah ha. ada orang tu sampai kata eh saya pun nak daftar mai sejahtera pun nak daftar ke tidak ni <laughs> macam-macam kan daftar jelah kan sebab pakar kata kena daftar kena vaksin kita pun daftar jelah. Ah jadi tuan-tuan fitnah. Macam-macam fitnah, itu baru satu tajuk. Tak cerita lagi tajuk-tajuk yang lain. Tak cerita lagi bab-bab yang lain. Fitnah sangat banyak. Dan juga kata Nabi SAW alaihi wasallam yang terakhir wayaktharul harj dan banyaknya berlaku pembunuhan. pembunuhan yang tak direkodkan, yang direkodkan, pembunuhan yang berlaku ke atas umat Islam Pembunuhan yang berlaku di merata tempat ha, Bukan kata membunuh mem, apa Dibunuh Membunuh diri macam-macam lah ha, Matilah cerita mati Mengejut ni macam-macam sangat ha, Itu yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam itu yang secara umum Bahkan ada yang khusus kata Nabi La taqumus musa'ah. Ini hadis riwayat Anas bin Malik La taqumus musa'ah hatta yataqarabaz zaman Fatakunus sanatu kasyahri tidak akan berlaku kiamat Sehingga masa itu dirasakan terlalu pendek Terlalu singkat Sehingga Nabi kata Asanah As Setahun dirasakan seperti macam sebulan Wasyahru kal Sebulan dirasakan macam seminggu Watakunul jum'ah kal yaum Satu minggu dirasakan macam sehari Wayakunul yaum kasa'ah sehari dirasakan macam satu jam wa takunu sa'ah kadharmati bin dan satu jam itu dirasakan macam percikan api saja. Dan orang duk tengok Facebook tu kan. Scroll scroll scroll, eh dah sejam dah aku tengok Facebook ni. Kan? Betul. Pengalaman saya pun sama juga kan. Kita rasalah benda tu. Buka WhatsApp, balas WhatsApp, jawab WhatsApp, hantar WhatsApp, sudah sudah dah. Satu jam setengah dah aku tengok WhatsApp ni. Kan? Orang baca suat khabar dulu lah sekarang Jarang dah baca suat khabar kan Baca-baca daripada kulit ke kulit Daripada berita dalam negeri sampai sukan ha, Sedar-sedar dah 2 jam habis Dekat suat khabar saja Itu baru satu Buka suat khabar kedua pula Kan pakat-pakat jadi penganalisis semua kan? Satu suat khabar tak cukup Dua suat khabar Tiga suat khabar ha, Jadi tuan-tuan yang -tuan, berhormati Allah Ini yang disebutkan oleh Nabi SAW Tapi poin kita ialah Ketika mana Allah Ta'ala kurniakan pada kita Ramadhan Dia umpama untuk memberikan kita ini satu waktu Supaya kita ni cover balik segala apa yang kita kurang sebelum ini Dan, Lakukan Tak semua orang berpeluang untuk melakukan ibadat secara khusus Betul tak? Tak semua orang sempat untuk menunaikan solat secara berjemaah terawih ni Tapi walaupun tak sempat tuan-tuan Tidaklah bermakna orang itu Maknanya tidak ada peluang lain untuk melakukan ibadat. Ada orang sibuk bekerja, tak sama situasinya dengan orang yang pencen. Ada orang yang bisnes, tak sama dengan orang yang kerja dengan orang lain. Setiap orang tu berbeza keadaan. Tapi perbezaan keadaan itu tidak bermakna Allah Ta'ala tak berikan peluang pada dia untuk beribadat. Itu tak? Allah Ta'ala bagi sama saja peluang. Masa dengan kita dengan orang lain ni sama saja. Kita Dapat satu jam dia pun dapat satu jam Tapi satu jam kita dengan satu jam dia tu apa Jadi hadis Nabi ni Ketika mana Nabi SAW sebutkan benda ni Sabdakan benda ni Jangan lupa ayat Al-Quran Allah Ta'ala kata apa Wal asr Innal insana lafi Demi masa Tuhan bersumpah dengan masa Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian Benar-benar dalam kerugian Lafi khus Tuhan sebut dua kali Orang yang belajar bahasa Arab kan dia kata apa? Innal insana Lafikhus Sesungguhnya manusia itu betul-betul ah dua kali penegasan kat situ. Innal insana Lafikhus Manusia itu betul-betul dalam kerugian. Illal ladina amanu wa amilus solihat. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Wa tawassaw <Sessizuk> bil haqqi wa tawassaw bis Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, ibu ayah sekalian. Di Ramadan yang Allah Ta'ala bagi pada kita ni pada saya, pada tuan-tuan Kita berlumba-lumba ha, Dalam men, apa, mencari Redha Allah subhanahu wa ta'ala Maghfirah Allah ta'ala Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum Wa jannatin ardu Hassamawatu wal ard U'iddat lil muttaqin Kata Allah ta'ala, berlumba-lumba lah Kalian, bersegeralah kalian ha, Dalam mencapai Ataupun dalam mendapatkan Maghfirah Allah ta'ala yang mana Orang yang mendapat maghfirah Allah Ta'ala Syurganya diumpamakan seperti langit dan bumi Kan langit tu tinggi tuan-tuan Tuhan kata luas dia langit dan bumi Tinggi langit ni sampai otak kita ni Tak boleh nak tafsirkan tuan-tuan Tak boleh Mata kita tengok ke atas Kita nampak warna biru Kan ha, Syekh Abdul Majid Az-Zindani Hafizahullah ha, Dia banyak buat kajian tentang sains Al-Quran dia kata kita tengok ke langit kan nampak warna biru betul ke warna biru dia tu Betul ke warna biru atau dikarenakan langit tu terlalu jauh akhirnya otak kita ni tafsirkan buat diproses puk, keluar warna biru Macam laut kan daripada jauh nampak biru kan Bila kita menyelam jernih aja je. kan jernih kan Pergi dekat pulau perhentian ke saya tak pernah pergilah pergi tengok gambar kan tengok video orang pergi menyelam kan Daripada jauh nampak biru tapi bila terjun jernih saja. Je. Kan? Otak kita tafsirkan macam tu kerana terlalu luas laut tu langit pun sama kerana terlalu jauh akhirnya kita punya otak tafsirkan kita itu warna biru Allah Taala kata orang yang mendapat maghfirah Allah Taala ni mereka akan dikurniakan syurga kan Syurga itu seluas langit dan bumi terlalu jauh langit tu terlalu luas kan uiddat ha, lil muttaqin diberikan disediakan kepada orang-orang yang bertakwa relate balik dengan apa daripada objektif Ramadan ataupun objektif puasa kita ni la'allakum ha, tattaqun uiddat lil muttaqin tadi pagi uh, imam kita khut, uh, khatib kita berpesan tentang bertakwalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala oleh sebab itu para sahabat Nabi radhiyallahu anhum mereka belum lumba tuan-tuan. Saya kalau nak cerita kisah sahabat, saya pun gayat nak buat tapi boleh kes, boleh cerita je lah kan. Boleh cerita. Tapi kita ambil lah mana part-part bahagian yang kita boleh tiru, kita tiru. Walaupun tak semua. Seorang sahabat Nabi RA. Ha? anhu Dia mengadu kepada Rasulullah, Ya Rasulullah aku ni lapar sangat kan. Ke Nabi SAW tanya pada isteri dia. Kata, eh kat rumah kita ni ada apa? Kan? Aisyah jawab, Ma'indana illa ma'un. Kata tak ada apa kat rumah kami ni ya Rasul. Kat rumah kita ni tak ada apa kecuali kecuali air je. Bayangkan rumah Nabi ada air je tuan. Rumah kita buka puasa tadi minta air okay? okay. Saya buka puasa tadi panas yang semalam. Panas lauk semalam. Tadi petang orang bagi lauk apa semua kan. Itulah tak tak habis, tuan. Tak habis. Nabi hanya ada air. Atau kalau kita cerita pasal Nabi sahabat ni jauh bezalah cerita boleh lah. Tapi kalau nak ambil mana-mana bahagian yang boleh kita ambil, kita ambil. ke Nabi kata tak ada apa kat rumah kita ni. Aisyah kata tak ada apa kat rumah kita. Nabi pun tanya. Dalam riwayat lain, Nabi tanya isteri yang lain. Kata tak ada apa juga. Tak ada apa juga. Lalu Nabi datang kepada para sahabat. Nabi tanya siapakah di kalangan kalian yang nak jadikan dia ni sebagai tetamu. Maka seorang sahabat. Uh, Talha bin Ubaidillah. Tak salah. Talha bin Ubaidillah angkat tangannya Rasulullah. Bagi orang tu kat aku. Supaya dia jadi tetamu aku. Aku jamu dia lah kan. Padahal rumah dia pun dia tak tahu okay, dia apa, tak tanya bini lagi. Bawa balik rumah tuan-tuan, sampai rumah tanya isteri dia, "Wahai isteri ku, apa yang ada kat rumah kita?" Isteri jawab apa? Uh, yang ada pada asyau usbiyanina, yang ada hanyalah makan malam untuk anak-anak kita." Kan, makan malam untuk anak-anak kita. Maknanya tak ada apalah kalau bawa tetamu mengejut macam tu, kira tak ada apalah nak jamu. Tapi kata tolah pada isteri dia ni, tetamu Rasulullah SAW. Kita kena muliakan tetamu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tak apalah. Bawa dia masuk. Duduklah rumah di ruang tamu. Mereka pun berbual dan berbincang. Ni laki bini ni bincang macam mana nak selesaikan masalah. Ini cerita masyur. Saya kira tuan-tuan pun biasa dengar. Bincang macam mana. Dan ini hadis sahih. Ini hadis sahih. Akhirnya apa? Akhirnya dia orang tutup pelita. Padamkan pelita. Supaya anak-anak masuk tidur. Anak-anak masuk tidur. Lupa nak nak makan malam tu. Dan apa yang orang buat laki bini ni? Orang macam kalau kita ni ambil pinggan, kocok kocak sikit bagi kalut-kalut sikit kan. Ambil sudu ke kontang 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 Oh, tengah makan lah kot. Ini tetamu duduk kat ruang tamu tu fikir, oh tuan rumah tengah makan ni. Wah, tuan rumah duduk gonjang-gonjang gitu je. Kan? Lalu dia nyalakan semula pelita. Bila dia nyalakan pelita, makanan yang sepatutnya dijamu kepada anak-anak mereka ataupun kepada mereka sendiri, diberikan kepada tetamu. Allahu akbar. Bagi kepada tetamu, tetamu tak cakap banyak orang, tuan. Memang duk lapar sebab habis ha? Ya. ha. makanlah. Sebab dipikir tuan rumah dah makan. Tadi dah bunyi kontang-kontang kan. Dia pun makan sampai habis. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Tuan rumah tidur dalam keadaan kelaparan. Dalam keadaan kelaparan. Esok paginya pendekkan cerita. Jumpa Rasulullah SAW. Talahah jumpa Rasulullah sampai kepada Rasulullah Rasulullah kata Allah Taala kagum dengan perbuatan kamu berdua semalam kan wadhahi kallah dan Allah Taala ketawa jadi ulama kata ketawa maksudnya Allah Taala sangat sangat gembira di atas perbuatan kamu berdua ah oh, ini cerita sahabat ni kita tak boleh buat tuan-tuan mungkin boleh buat saya saya pribadi fikir kita tak boleh buat kan? bawa tetamu ngejut macam tu bini boleh tiang tak habis kan, kan? hang ni dia tak kata lah hang dia kata abang kan Rumah kita ni tak ada apa. Kan? Panjang cerita lah tuan-tuan. Kan? Ha, tapi dah tetamu datang, paling-paling ada lah sikit kan. Tapi nak kata jamu sedap-sedap tu tak ada. Nak bagi makan yang anak punya kepada tetamu tu rasa tak kot. Kita mesti dahulukan anak kita. Ha, perasaan kita macam tu. Tapi sahabat Rasulullah tidak. Baik tu kalau kita tengok balik kisah Abu Bakar radhiyallahu anhu, bila Nabi minta sumbangan, Abu Bakar bagi semua. Boleh tuan-tuan balik bagi semua Kereta kan? Rumah tak ada apa tuan-tuan Mana boleh buat begitu kan? ha, <gumma> Betul lah sebab ayat Quran pun ada kata Wala tabsudha kullal basti Fataqauda maluman mahsura Jangan bagi semua Sagi yang terduduk menyesai pula <gumma> Quran pun kata begitu Tapi kita bagi Kata nak bagi Kita bagi pun kadang-kadang bagi yang lebih-lebih kan? Ada seorang ustaz datang ceramahkan majlis rumah saya Kuliah subuh Datang daripada perlis kan? Daripada Perlis datang ceramah dia kata saya ada maat tahfiz tuan-tuan. Anak-anak tahfiz di tempat saya ni nak dapat pakaian susah. Ngaji free apa semua kan. Nak dapat pakai kalau tuan-tuan ada baju-baju yang nak bagi dipersilakan minggu depan saya hantar lori lori akan bawa pergi Perlis. Kita pun balik semangatlah dengar ceramah ustaz kan. Sayalah balik. Balik kira nak ambil plastik bungkus habislah baju-baju tu. Orang rumah jaga tuan-tuan. Bangun-bangun abang nak buat apa baju ni? Eh nak bagi tu ustaz minta tu. Dia kata jangan, baju ni nak pakai. Ha ni boleh. Ha ni nak pakai, ha ni nak pakai. Ha ni boleh. Ha ni nak pakai. hak dia kata nak pakai tu tak pernah pakai pun sebelum ni. Ha tu cerita dia. Ya. Sebab apa? Kadang-kadang kita waktu nak bagi tu waktu tu baru tu fikir nak pakai. Padahal tak pakai pun. Tak. tu kata Allah Taala, ha, Allah Taala kata apa? Uh, dalam lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai tahap Albir tahap kebaikan yang sempurna. Hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Sehingga kamu memberikan menginfakkan apa yang kamu sayang. Dalam surah Al-Insan pagi tadi mungkin baca kan? Imam surah kedua surah Al-Insan. Wa taama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kata Allah Taala, mereka ni orang-orang yang baik ni siapa dia? Mereka yang memberi makan kepada orang-orang miskin, anak-anak yatim dan juga kepada para tawanan uh, ala hubbi makanan yang mereka suka. Apa yang kita suka? Kita kalau orang beriani kambing dengan beriani ayam tuan-tuan suka mana? Kambing kan? Kambing lah. Kambing yang menang. buat kambing golek sini dengan ayam golek tuan-tuan. Rebut panjang lagi kambing golek. Betul tak? Gaut tak gaut golek ke? kan dia bukan fikir dah jantung ke apa yang penting golek kambing tu golek kan kita kalau ada kat rumah kita nasi beriani kambing dengan nasi beriani ayam tuan, tuan nak bagi kat jiran nak mana kau oh, tak tahu apa nak dengar kambing ha, orang-orang kambing kan ha, kita nak bagi uh, kalau boleh nak bagi kambing tapi kambing tu tengok macam merlit elok ni berkilat kan rasa kalau aku tak makan sayang ni kan bagi ayam lah kat jiran. Bagi ayam lah. Ni bulan puasa. Bagi ayam lah kat jiran. Kambing kita punya. Kambing kita punya. Tuan-tuan saya diuji baru ni. 2 hari, 3 hari lepas. Orang rumah saya. Uh, saya tengah rehat sekejap dia kata. Dia balik-balik kerja dia kata. Abang. Petang ni tak payah masak lah. Uh, saya tempah nasi Arab dengan kawan. Nasi Arab kambing dengan nasi Arab ayam. Uh, tapi kambing tu dalam bungkusan kecil. Fikir-fikir kambing ni nak bagi kat jiran. Oh, saya terus bangun tuan-tuan. Cerah macam tu. Kambing kita punya lah. Ayam bagi kat jiran. <tuh>, itu eh, saya punya ni. Uh, dia punya reflect kan. Reflect terus je. Eh, kambing kita punya lah. Tapi bila fikir-fikir balik. Aku duduk ceramah sedap sangat kan. Bagi kat jiran. Kan bagi. Rupa-rupanya bila bagi kat jiran hak kambing tu. Makan ni ayam. Tak habis pun. Fikir-fikir kalau aku makan hak kambing. Sakit badan ni tuan. Terawih pun silap-silap dok malam ni. Ha, tu gitu kan. Ha. jadi maksudnya kita nak tiru sahabat susah. Tapi kena nak ambil sikit-sikit tu boleh lah. Setakat kalau kita kata kita makan ayam, jiran kita makan ayam, okey. Kan? Tapi kalau kita makan telur, jiran makan kambing. Oh. Oh, <tuh>, terus tuan kan. Dia punya cabaran tu kan. Telur ayam aku dapat, jiran kambing kot. Ha, jadi maksudnya apa? kita bagilah sama rata. Paling tidak kita bagi sama rata. So Ramadan ini, ini. Ha, itu kita walaupun Nabi kata apa uh, kalau kau masak tu masak banyakkan kuah kan. Ah ha, bukan bermakna bagi kuah saja. Kan kalau kita masak kari kepala ikan, kalau dapat dua kepala, satu kepala kita punya, satu lagi kepala bagi kat ke jiran. Tak pun telefon saya tak apa saya sanggup main ambil <laughs> Itu cerita bahawa kita ini macam mana sahabat radhiyallahu anhum ah mereka itu belum-belum fastabiqul khairat, berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan so Ramadan inilah, dengan masa tak banyak tuan, eh? dengan masa yang berlalu begitu cepat sekali kemudian Allah Ta'ala kebetulan kan kebetulan, takdir Allah Ta'ala kurniakan Ramadan pada kita dengan tujuan untuk kita bersama-sama berusaha, kalau tak sempat nak duduk atas tika sejadah baca Quran paling tidak pun kita, baca ketika mana kita sedang berjalan kita sebut banyak kali tuan-tuan Al-Quran ni para sahabat dulu kalau baca dia orang bukan hanya tengok mushaf, baca dengan apa yang mereka hafal tu lah. So kita pun kalau tak sempat nak buka mushaf, tak apalah kita bacalah surah yang kita hafal. Al-Quran juga, qul huwallahu ahad pun Al-Quran juga. Kan? Jangan kita rasa alah orang lain sempat aku tak sempat, tak ya. Tak, buatlah apa yang kita ada tu sambil naik motor, sambil apa orang kata apa, sambil atas kenderaan. Enggak daripada buka Hot FM ke, kita panaskan dengan ayat-ayat al-Quran yang kita hafal. Apa masalahnya? Kan? Baca surah Qul Allahu Ahad ulang banyak kali pun tak apa. Apa surah yang kita hafal, kita bacalah. Ha, jadi dengan sebab itu, kita jangan rasa Ramadan ni hanya orang-orang tertentu sahaja punya. Tak. Semua dapat melaksanakan ibadat. Kita berlumba-lumba sama-sama kita. Akhir nanti, ha, di penghujungnya kita akan tengoklah natijah. Siapa yang dapat. Orang kata apa ketinggian di sisi Allah SWT. Saya bercadang juga pada malam ni nak tengok sedikit terjemahan ataupun tafsir bahasa Melayu daripada surah Al-Insan tentang janji-janji Allah nikmat-nikmat syurga tapi tak sempatlah masa sangat mencumburui kita kalau tentu ada masa tentu baca daripada surah Al-Insan itu tentang janji Allah dalam syurga insya-Allah daripada situ akan termotivasi untuk kita melakukan kebaikan dengan janji-janji syurga tersebut nikmat-nikmat yang Tuhan janjikan tu yang janjikan tu bukan nabi tapi Allah Taala sendiri dalam mana dalam al-Quran. So itu bila Tuhan janji, Tuhan tidak pernah memungkirinya. Moga-moga Allah Taala berikan kebaikan kepada kita, banyakkan berdoa tentang kesejahteraan kawan-kawan kita muslimin muslimat uh, sama ada dalam negara ni ataupun di luar negara yang diuji oleh Allah Taala. Uh, kita doakan juga dengan kesejahteraan seperti mana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dalam bulan Ramadan, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman. wal-islam Wassalamu wa warahmatullahi Allah Ha, Nabi berdoa ketika mula-mula masuk Ramadan itu, ha, ya Allah, masukkan kami dalam bulan Ramadan ini dengan penuh keberkatan dan juga dengan keimanan dan juga kesejahteraan dan juga keislaman. Tuhanku dan Tuhan engkau wahai Ramadan adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang baik itu daripada Allah taala. Kasbahasa terlajak masa, wallahu alam. Aku lukau qauli hadha wa al azim wa liwalakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.